Hai semuanya, hari ini saya nak tunjuk cara jahit kedut tanpa menggunakan tapak mesen kedut. Saya guna tapak biasa. Okey, hari ini saya guna mesen sulam. Mesen high speed pun boleh guna, tapi kita kena perlukan jarum peniti. Okey, jarum peniti. Okey, cara dia, tapak ni kita tolak ke bawah, kan dia boleh gerak-gerak ni kan. Okey, korang tolak dia ke bawah. Okey, tolak macam ni. Jarum peniti ni kita masuk dekat sini, ada lubang. Okey, kita masuk je macam ni. Okey. Okey, siap. Pastikan jarum ni tak gerak-gerak ya. Betul-betul dah. Okey, dia tak gerak kan? Cara dia macam ni. Korang pastikan yang jahit jelujur mata kasar. Okey, buat macam ni ya. Okey, kita jahit je. Terus je. Okey. Kan tak payah guna tapak kedut, kita jahit macam ni je. Okey, siap. Guna mesen, tapak mesen biasa je. Siap kedut. Okey, selamat mencuba.